Hai, saya daripada Farit Ismeth Helmet. Hari ni saya nak ajar cara buka visor dan pasang visor. Bersama saya, helmet di hadapan ini adalah model Grandex, brand daripada Gracshaw. Jom kita tengok cara nak buka visor. Mula-mula kita kena buka visor ini ke atas. Kemudian tolak picu ini ke belakang dan tarik visor keluar. Sama juga kita akan buat di sebelah kiri. Sekarang cara nak pasang visor. Tolakkan picu ini ke belakang, kemudian masukkan visor. Dah siap.